Tahukah anda, penyakit seperti H1N1, TB ataupun coronavirus yang sedang menular ketika ini boleh disebarkan melalui cara batuk dan bersin yang tidak betul. Tindakan ini akan meningkatkan lagi penyebaran bakteria kepada orang lain. Bahaya bukan? Mengikut kajian, dianggarkan 3,000 titisan air liur dikeluarkan setiap kali kita batuk. Manakala, semasa bersin pula, lebih banyak titisan air liur terhasil, iaitu sebanyak 40,000. Iu, banyak tu. Titisan yang lebih berat akan jatuh ke lantai, manakala yang lebih ringan pula akan tersebar di udara. Jadi, jika anda mahu mengelakkan bakteria ini daripada menjangkiti orang lain, sila patuhi etika bersin dan batuk seperti berikut. Tutup mulut dan hidung dengan tisu atau sapu tangan ketika batuk dan bersin. Buang tisu yang telah digunakan ke dalam tong sampah dengan segera kerana kuman pada tisu boleh terus hidup untuk beberapa jam. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan tangan anda untuk menutup hidung serta mulut apabila bersin atau batuk. Kemudian, cuci tangan dengan sabun dan air yang bersih. Gunakan pencuci kuman atau sanitizer jika tidak dapat membasuh tangan dengan sabun dan air. Pakai penutup mulut dan hidung, terutamanya jika anda menghidap sebarang penyakit berjangkit. Elakkan berada di tempat awam. Ingat tahu, tutup mulut dan hidung anda ketika batuk atau bersin.